Esok di TV3 mengisi slot Syarikat Rama akan ditayangkan sebuah telefilm yang bertajuk Perindu Senja. So jom kita tengok salah satu sebutan daripada telefilm ni. Ni dapat apa masuk ke lepat? Abang tengoklah Naomi ni. Kata nak puasa. Aduh. Makan apa? Dapat pula lagu background, lagu cerita Bejar Lapor, lagu Piramli. So kita boleh nampak lah background dia kat kampung tengah nak buka puasa. Dan watak isteri tu lakonan isteri lah, lakonan Omar Damauri. Dia buka puasa dengan suami lakonan Zaidi Omar. Tapi rupanya dia tu, itu sekadar ingatan dia, mungkin memori dia dengan suami dia. Mungkin arwah suami. Lepas tu tiba-tiba Mok jadi sedih lah. Daripada muda-muda macam, kita kata happy lah macam, maksudnya ada suami makan sesama, makan buka puasa sesama, tiba-tiba dah tak ada, tiba-tiba hilang. So berkaitlah dengan tajuk dia, Perindu Senja. Mungkin merindu sesuatu. Satu lagi telefilm ni diarahkan oleh Osman Ali. Osman Ali ni biasalah dia banyak direct drama bersiri, filem. Normah Damahuri ni selalu jugalah berlakon dengan Norman Damahuri, Normah Damahuri dan Zaidi Omar selalu berlakon di bawah Osman Ali. So cerita dia, setiap hari Cik Embon umur 70 tahun akan ke JT menanti kepulangan suaminya Bakar. Bakar ni lakonan Zaidi Omar lah kot. Raya makin dekat, Cik Empu mahu masakkan rendang itik kegemaran Bakar. Dia yakin jika Bakar terhidup rendang itiknya, Bakar segera pulang ke rumah. Jadi sekarang kita tak tahu sama ada Bakar tu hidup lagi ke tak. Tapi dia, Cik Empu menantikan kepulangannya, dia kata hampir setiap hari. Rasanya dia tunggu masa time-time senja lah kot. Senja bila suami dia biasa balik. Tapi dia tunggu tak balik. Cuba kita tengok macam mana, sama ada Bakar ni masih hidup lagi ke tak, ataupun kita lihatlah. Jumpa lagi esok. Sekian.